Mana sih? Oh, jika ini. Walah, kambing, kambing. Oh, dancuk. Aduh, tae tinggal siko. Ah, bangsul. Kayak nih gitu, guys. Mana ini? Ah, tai lah.
Ah, tai. Okay. Apa ini, Cok? Astaga. Try. Anjing. Aduh, bikin pusing anjing burungnya, bangke lah. Bikin pusing, cok. Bangsul, bangsul.
Ah, bangkilah. Ah. Domino. Ini bangsul, bangsul. Anjing. Ah, tae, tae. Meletup, cok. Bangsul, bangsul. Oh, ada. Meletup ini. Ah, gila sih, banyak kali, cok.
Apa tuh guys? Parah, parah. Jadi monster ya, langsung. Alah, sia, alah sia. Wadah. Duh, makin cepet cok larinya, bangsel, bangsel.
Mampus gak cocok. Oh, kambing. Jadi naga anjing. Lah. Tai. Kambing, kambing. Aduh, bikin pusing anjing. Ah, bangkit lah.
Mampus. Nah, tsunami, cok. Alas ya kambing. Ah, taulah. Ơi. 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 Ơ